Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Istri Daim didakwa tidak istihar harta. Kuala Lumpur, istri kepada bekas Menteri Kewangan Tun Daim Zainuddin didakwa di Mahkamah Session hari ini kerana gagal mematuhi notis Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dengan tidak mengistiharkan harta. Bagaimanapun, Toh Puan Naimah Abdul Khalid, 67, mengaku tidak bersalah sejurus tuduhan dikemukakan terhadapnya di Mahkamah Hakim Azura Alwi. Mengikut pertuduhan, Naimah didakwa memberi satu pernyataan bertulis bersumpah yang tidak mematuhi terma notis mengikut Seksyen 36-1-B Akta SPRM 2009 Akta 694 bertarikh 8 November lalu yang dihantar kepada tertuduh oleh seorang pegawai SPRM berpangkat Pesuruh Jaya pada 14 November 2023, yaitu dengan tidak mengistiharkan harta. Kesalahan didakwa dilakukan di ibu pejabat SPRM Lebuh Wawasan Presin 7 Putrajaya pada 13 Disember lalu mengikut Seksyen 36-2 Akta SPRM 2009 Akta 694 yang memperuntukkan hukuman penjara tidak lebih 5 tahun dan denda maksimum RM100,000 jika disabitkan kesalahan. Terdahulu Naimah hadir dengan memakai baju kurung hijau dan diiringi beberapa individu dipercaya peguamnya sebelum memasuki lobi mahkamah jam 8.30 pagi. Naimah kelihatan tenang ketika dirakam gambar dan video oleh puluhan pengamal media yang berkumpul sejak jam 8 pagi. Pada 10 Januari lalu, Naimah bersama dua anaknya Muhammad Amin dan Muhammad Amir memberi keterangan di ibu pejabat SPRM di Putrajaya bagi membantu siasatan rasuah terhadap Daim. Ketika sidang media di perkarangan ibu pejabat berkenaan, Naimah mendakwa suaminya dianiaya disebabkan kejayaan sebagai ahli perniagaan sehingga digelar hartawan dan jutawan biarpun sebelum menyertai kerajaan. Beliau berkata disebabkan kejayaan itu, ia dijadikan alasan untuk memfitnah nama baik Daim dan menggambarkannya sebagai seorang perasuah. Daim sebelum ini dilaporkan antara yang turut disiasat SPRM berkait transaksi korporat bernilai RM2.3 bilion pada November 1997 yang membabitkan Renung Berhad dan United Engineers Malaysia Berhad, UEM, dua entiti yang juga bekas tonggak perniagaan dikaitkan dengan UMNO ketika parti itu mentadbir negara. Siasatan itu kesinambungan daripada pendedahan dokumen sulit oleh International Consortium of Investigation Journalists, ICIJ, berhubung transaksi yang disyaki berlaku di beberapa pusat kewangan luar pesisir. Susulan itu, SPRM pada Jun lalu membekukan akaun bank berjumlah RM39 juta antara lain membabitkan milik bekas Menteri Kanan, dua ahli perniagaan bergelar Tan Sri dan ahli keluarga mereka. Pembekuan itu membabitkan 192 akaun bank merangkumi 35 akaun syarikat dan 157 akaun individu. Bulan lalu, SPRM turut menyita bangunan Menara Ilham di Jalan Binjai di sini yang dikatakan milik keluarga Daim. Menara Ilham difahamkan mempunyai ketinggian 274 meter merangkumi hotel 4 bintang, pejabat rasmi, galeri, medan selera serta kedai cenderamata manakala sebanyak 33 tingkat aras untuk kegunaan pejabat dan selebihnya adalah apartmen.